Terjun berbunyi. Telefon, kami datang. Telefon berbunyi. Ada haiwan dalam bahaya. Ada haiwan dalam bahaya. Ada haiwan dalam bahaya di sana. Gulmai. Illa salati ma khalliha ihya hayati ودنيتي فيها إلا صلاتي ما أخليها هي حياتي ودنيتي فيها إلا صلاتي ما أخليها هي حياتي ودنيتي فيها. Asyuhur fi sana. Asyuhur fi sana. Bulan-bulan dalam tahun. Bulan satu dipanggil Janair. Bulan dua dipanggil Febrolir. Bulan tiga dipanggil Maris. Bulan empat dipanggil Abril. Bulan lima dipanggil September, Oktober, November, Desember. Main. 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 Tuai dia mana tuai dia? Tuai kan punya dia. Tuai dia di mana? Kasa mana ni lagi? Ah, gitu. Kau kasa itu. Mana bunyi?
Tak lah. Bukan asyik, bukan asyik. Eh, hey, we lah mic ke Hana. We mic ke Hana. We mic ke Hana, so. Kata abang. Okay. Ada. Oh, yang lima dulu. Ada. Pomok anak. Ada. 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 Ada kena dengar lima sebab awak awak utang lima tak ada dia lima kan? Ha. Kalau kita nak kata kau Huwau yang mau nyata atau ma'atu antum hati aku ma'atu Yaumul Ahari Yaumul Jumhati hari Jumat, Yaumul Sabati hari Sabtu. La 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 la. Yaumul Ahad datang sekolah, Yaumul Isnaini baca Yasin, Yaumul Sulasa tiada sukan, Yaumul Arbi'a Yaumul Khamis hari balik, Yaumul Jumati salat Jumaat, Yaumul Sabti datang semula, ya la la la, Yaumul Ahad, Yaumul Isnaini, Yaumul Sulasa, Yaumul Arbi'a, Yaumul Khamis, Yaumul Jumati, Yaumul Sabti, la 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 la. Wow, ma, hum, hum, hiya.
Thank you.
Omsatun lima, sitatun enam, sabatun tujuh, sanayang delapan, tisatun sembilan, asyaratun sepuluh, wahidun, isnani, salasatun, arbaatun, omsatun, sitatun, sabatun, samaniatun, tisatun, asyaratun. Wahidun, wahidun, satu. Mula. Hasbi Rabbi Jalla Allah, ma fi qalbi ghayruhu. Lagu ke apa ni? Sudah nyanyi ke dia? Jangan paling gi paling mari dah. Awak duk paling gi tu masuk dalam paling gi paling mari tu. Relax, sudah habis lagu ni dah. Biar saya yang duk surprise nak teke. Awak jangan duk paling-paling kosi. Kecuali saya kecek bawa awak boleh kecek. Okey, lagu ke apa ni? Lagu ke apa ni? Okey. Saya tak apa lagu ke apa pun kita dipula semula. Okey, satu. Saya kata mula bawa mula dah. Satu, dua, tiga, mula. Madrasati hati hati mati kalbi wajib hati.
رجال المطافي رجال المطافي أهلي بومبا رجال المطافي رجال المطافي أهلي بومبا كيكاي Buat sekali lagi. 1, 2, 3. Darosa ya rusu belajar. Ayah kro'u baca. Kadama yang tubuh tulis. Darosa.
Okey. Sampai 13. Lepas tu ulang balik. Ulang. Ulang verb. Ulang PN saja. Ulang-ulang tu saja. Cuba. Darosa ya drusu. Qoraa. Okey, cuba. Darosa ya drusu. Darosa ya drusu. Start daripada awal. Saya drusu. Saya drusu. Kata saya drusu. Saya drusu. Saya drusu. Macam ni. Roa ya kru. Satu, dua, mula. Darosa. Darosa ya drusu. Darosa ya drusu. Gitu. Kata banyak tubuh, darah saya rusuh, dari bayar aku. Okay.